bagian satu. Tengok. Wih, tengok. Nampak? Tu, dikit lagi tu. Wah, dah terbakar. Yalah. Bakar semua tu. Ni. Hei, tak baiklah. Jangan buat lagi. Cikgu datang. Masuk. Mari. Isan, Fizi, cepat. Cikgu. Cikgu. Mana? Janganlah. Selamat pagi semua. Murid-murid, cikgu nak bagi satu teka-teki. Siapa tahu jawapannya? Angkat tangan. Saya suka. Apa benda kecil-kecil jadi kawan? Bila besar, jadi lawan. Besar? Siapa nak jawab? Tu. Jadi, jawab dah. Kau kan pandai teka-teki. Cepat. Harimau. Jom. Ular? Lagi. Cikgu. Saya. Ya, Upin? Api, cikgu. Api. Pandai, Upin. Ayah, ingatkan air. Saya suka main api. Mana boleh? Bahaya tu. Betul. Nenek aku kata, kalau main api nanti hangus. Terbakar. Betul tu. Bila ada kebakaran, kita mesti tahu. Pertama, apa perlu dibuat. Kedua, cara nak selamatkan diri. Jadi, hari ini, kita ada latihan kebakaran. Bila dengar je loceng bunyi, kering! Cikgu nak kamu semua... Api! Lari! Api! Bawa bertenang semua, Cepat, beratur. Isan, jangan bawa barang. Jangan bawa apa-apa. Isan, tinggalkan beg tu. Jangan lari. Jangan tolak. Nanti jatuh. Dua, tiga. Charji, tak payah bantun. Cepat beratur. Cikgu, telefon bomba. Tolong. Selamatkan diri. Ipin, sinilah. Sini. Mail, cepatlah hadapi. Alah, latihan je. Mail, jangan main-main. Beratur. Baik, cikgu. Siapa pula ni? Fizi, mai sini. Jangan takut. Fizi, pergi beratur, ya? Dah, cepat. Jalan ke padang. Baik, cikgu. Jom. 6, 7, 8, 9, 10, 11... pingsan pula. Baru latihan. Apa dah?
kek. Sudah. 10 menit. Lambat. Maaf. Diamlah.